وأنت يا حي يا قيوم تجعل الحزن إذا شئت سهلا نسأل الله أن يكرمنا ويرزقنا نية الإخلاص في القول والعمل أما بعد أخلص النية لله تعالى Marilah kita terlebih dahulu sama-sama mengikhlaskan niat di hati kita semata-mata kerana Allah Kata pengarang rahimahullah Mad dalilu ala jawazi ziyaratil kuburi lirrijali wal nisa Al hadithu al jawab Al hadithu Zurul kubura fa innaha tuzakirukum bil akhirah Rawahul bayhaqi Katanya pengarang Apakah dalil yang membolehkan ziarah kubur Bagi lelaki dan juga perempuan Maka jawapannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda mafhumnya kamu ziarahlah kubur kerana sesungguhnya perbuatan menziarahi kubur itu mengingatkan kamu kepada kehidupan akhirat. Baik muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, apakah hukum seseorang dia menziarahi kubur? Maka jawab kita bahawasanya perbuatan menziarahi kubur itu adalah sunat. Ha yakni Allah Allah Subhanahu Wa Taala dan juga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membenarkan untuk kita menziarahi kubur sama ada lelaki ataupun ianya perempuan. Ha, tidak ada larangan tentang menziarahi kubur sesuai dengan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam zurul kubura, iaitu kamu ziarahilah kubur. Walaupun pada hukum asal kerana itu kita kena faham dalam masalah hukum hakam ni terdapat hukum hakam yang dahulunya contohnya seperti hukum ziarah kubur. Okay. ada hukum hakam yang duduk di bawah kategori nasikh dan juga mansuh. Maknanya dalil ni terbahagi kepada beberapa kategori. Okay, ada dalil yang kita kata ianya mutlak, kemudian ia jadi muqayyad ataupun ia telah di, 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 di ataupun dalil itu dia am, kemudian dikhususkan ataupun dalil itu dia mujmal kemudian uh, di, dibayankan maka jadilah uh, mubayyan dalil tersebut maka semua ini dipanggil sebagai perkara-perkara uh, yang terkait dengan ilmu usulul fiqh begitu juga ada dalil yang dipanggil sebagai nasikh dan juga mansukh uh, maka ia bila kita sebut dalil maknanya ia berkaitan dengan hukum ada hukum yang dahulunya ianya haram kemudian jadi harus. Ada hukum yang dahulunya harus kemudian ia jadi haram. Sebagai contoh, uh, hukum minum arak contohnya. Hukum minum arak pada suatu ketika uh, di awal permulaan Islam, maka faham kita bahawasanya di awal permulaan Islam, yakni permulaan uh, syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hukum seseorang minum arak itu adalah harus. Uh, hukum seseorang minum arak itu adalah harus. Kemudian, uh, ianya berubah kepada haram pada waktu tertentu dan harus pada waktu tertentu. Uh, contohnya dia haram uh, pada ketika ingin seseorang itu melakukan solat, uh, sebagaimana di dalam Al-Quran, لا تكربوا الصلاة وانتم سكاره. Jangan kamu mendekati solat ketika mana kamu berada dalam keadaan mabuk kerana apa? kerana itu akan mengganggu uh, proses solat. Uh, itu yang kadang-kadang uh, kalau orang tu dia berada dalam keadaan akal yang tidak uh, yang tidak stabil, maka ia akan mengganggu. Uh, kerana dalam case uh, yang tertentu uh, sebagaimana yang berlaku ke atas uh, sahabat, ada sahabat dia sebab larangan. Uh, mabuk waktu solat ni kerana ada sahabat Suatu solat dia membaca surah uh, qul ya ayyuhal kafirun dia baca surah ni maka dia pun baca sepatutnya bacaannya qul ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun uh, tapi dia baca a'budu ma ta'budun uh, dia baca a'budu ma ta'budun kalimah la tu dia dia buang uh, kerana mabuk maka bila kita baca a buduma ta'budul maknanya aku sembah apa yang kalian sembah a maka maknanya salah bila berlaku kes yang demikian maka turun ayat al-Quran wahyu Allah bahwasanya jangan mendekati solat ketika mana seseorang berada dalam keadaan mabuk kemudian berlakunya pengharaman arak. berlakunya pengharaman arak setelah daripada setelah melalui proses maka sewaktu di Madinatul Munawwarah maka turunnya ayat uh, tentang pengharaman arak innamal khamru wal maisir tu uh, bila mana Allah Taala berfirman rijsum min amali syaitan fajtanibuh maka ayat fajtanibuh itu menunjukkan uh, perintah uh, supaya seseorang itu dia tidak meminum arak Kemudian juga daripada hadis Nabi SAW tentang sepuluh golongan yang berkaitan dengan arak. Maka daripada situ faham kita bahawasanya dahulu araknya harus dan hukum arak harus itu tidak terpakai. Hukum arak itu harus tidak terpakai setelah datangnya ayat yang menasahkan iaitu ayat yang nasikh, ayat yang menasahkan ayat sebelumnya ataupun dalil sebelumnya yang mana dalil sebelumnya itu telah menjadi mansuh telah menjadi terbatal okay? telah menjadi terbatal hukumnya begitu juga pada ketika awal-awal permulaan Islam ataupun kita kata bila sebut awal permulaan Islam yang ini permulaan syariat Muhammad kerana bukan bermakna Islam tu datang dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetapi Islam tu datang dengan semua nabi kerana semua Nabi beragama dengan agama Islam dan yang membezakan antara para Nabi ialah syariat. Okay, maka pada zaman Nabi SAW pada awal perutusan Nabi, awal syariat, maka Nabi SAW telah uh, melarang uh, daripada menziarahi kubur. Uh, kerana terdapat isu-isu uh, di mana ada beberapa uh, sahabat yang baru memeluk agama Islam mereka menziarahi kubur nenek moyang mereka yang mati musyrikin uh, lalu mereka mendoakannya okay, dikatakan itu sebahagian daripada isunya maka uh, dilarang daripada menziarahi kubur kerana dalam hadis ini uh, jika dibaca matan penuh hadis ni Maka Nabi telah bersabda kun tunahi tukum an ziyaratil kubur fazuruha. Ha, yang mana Nabi telah bersabda sesungguhnya dahulu aku pernah melarang kalian untuk menziarahi kubur. Kun tunahi tukum an ziyaratil kubur fazuruha. Maka sekarang ziarahlah. Fa inna tuzakirukum bil akhirah kerana menziarahi kubur itu ia dapat antara hikmah menziarahi kubur ialah dapat mengingatkan kita kepada kematian kerana apabila seseorang dia pergi kepada kubur maka dia tahu dan dia mengambil pengajaran bahawasanya suatu hari nanti pasti dia akan dimasukkan ke dalam kubur tersebut sebagai satu jasad yang tidak bernyawa lagi yakni yang tidak hidup dengan Uh, kita kata dengan alam dunia ni adapun uh, bila dimasukkan ke dalam kubur maka kita masuk ke alam yang lain iaitu alam barzakh dan dikembalikan ruh kita kepada jasad lalu kita akan mengalami proses-proses yang tertentu di dalam kubur ya, seperti soalan dua malaikat seperti nikmat ataupun azab kubur dan sebagainya uh, maka itu dipanggil proses setelah kita terpisah daripada alam dunia ini pergi ke alam barzakh maka menziarahi kubur itu hukumnya harus jadi kalau seseorang itu dilarang daripada menziarahi kubur atas alasan menziarahi kubur itu boleh menyebabkan seseorang itu menjadi syirik maka kita katakan bahawasanya ia adalah ia adalah perintah atau pesaranan Nabi SAW, Zurul Quburah. Ziarahlah kalian akan kubur. Dan kubur yang paling afdal untuk kita menziarahi ialah of course kubur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan terdapat beberapa adab untuk kita menziarahi kubur in general. Okay. secara generalnya kita ada adab-adab menziarahi kubur. Okay, di antaranya seperti yang disebut oleh para ulama adab menziarahi kubur itu antaranya ialah kita memberi salam aa, kepada aa, ahli kubur aa, yang mana bila kita sampai kepada kubur yang mana kubur itu adalah aa, perkuburan orang Islam maka hendaklah kita sunat okay, memberikan salam assalamualaikum ya ahlal kubur contohnya Ha, maka ucapkan sejahtera ke atas mereka Ia ha, ini orang-orang Islam yang berada dalam kubur Kemudian uh, yang kedua di antara adabnya juga Boleh kita mendoakan keampunan buat mereka Ataupun kita doa supaya mereka dikurangkan azab bagi mereka yang menerima azab Itu yang kedua Yang ketiga boleh untuk kita melakukan sodakah bacaan Al-Quran dan zikir-zikir uh, contohnya seperti dia buat amalan a uh, tahlil okay, contohnya okay, bacaan al-Quran uh, sebagaimana warid uh, yang dinukilkan oleh al-Imam As-Suyuti dalam a uh, Syarhi Sudur bahawasanya bacaan al-Quran di sisi kubur sampai kepada si mati okey berdasarkan kepada empat madhab pahala bacaannya sampai kepada si mati itu yang uh, ketiga. Manakala yang keempat ialah apabila seseorang menziarahi kubur, hendaklah dia uh, tidak uh, membuang najis uh, di perkuburan seperti dia kencing ataupun berak di tanah perkuburan, ya, di atas kubur-kubur contohnya. Uh, maka perbuatan itu adalah haram. Ya, perbuatan itu adalah haram. Yang kelima ialah ha. dia tidak melangkah Langkah di antara kubur ke kubur, ha, tidaklah dia melangkah-langkah, memijak-mijak ha, di atas kubur ke kubur ha, kerana itu ha, perbuatan yang tidak menunjukkan adab kita terhadap mereka. Maka itu di antara ha, beberapa adab untuk menziarahi kubur dan adalah ha, tidak ha, sah ha, sebagaimana seorang ha, berkata. Subhanallah kalau dia perempuan ziarah kubur pakai kain nanti orang kubur intai dia. Memang ada pandang memang ada pandangan tu tak tahulah pandangan tu daripada mana. Ha, tapi itu bukan daripada Islam. Ha, bukan daripada Islam. Ah ha, kananya kalau kita ziarah kubur orang dalam kubur intai dalam kain. Ah ha, maka ziarah kubur tu janganlah pakai kain pakai seluar dia kata. Ah ha, maka itu adalah pandangan yang tidak betul. Ah ha, dia boleh ziarah kubur pakai kain atau pakai seluar pakai pakaian yang sesuai pakai pakaian yang sesuai untuk menziarahi untuk menziarahi kubur dan begitu juga menziarahi kubur itu jika ianya kubur orang-orang yang soleh maka adalah tidak salah untuk seseorang melakukan doa mohon kepada Allah Subhanahu wa taala dengan keberkatan orang soleh tersebut wali Allah contohnya ataupun sahabat Nabi contohnya ataupun kubur baginda sendiri sallallahu alaihi wasallam untuk kita menziarahinya dan kemudian kita berdoa di sisi kuburnya uh, dengan uh, keyakinan bahawasanya Allah taala yang uh, Allah taala yang uh, memberikan manfaat, menciptakan manfaat dan mudarat dan kita bukan berdoa memohon kepada si mati uh, kita bukan memohon kepada si mati Uh, untuk menunaikan hajat kita kita memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala tetapi dengan cara tawasul yakni kita uh, mohon kepada Allah dengan keberkatan si mati tersebut. Uh, sebagaimana kalau uh, kita hidup uh, sorry orang yang dalam kubur itu hidup lalu kita doa uh, yakni kita minta kepadanya doa Uh, pak imam contoh pak imam tolong doakan anak saya nak exam. Maka imam doakan uh, sebagaimana itu juga orang yang berada dalam kubur jika ia orang-orang yang soleh ke aulia Allah contohnya pada syuhada contohnya pada sahabat Nabi contohnya uh, maka harus uh, pada akal bahawasanya mereka juga mendoakan kepada kita. Uh, bukan sahaja bukan sahaja orang yang hidup boleh mendoakan bahkan orang yang mati juga boleh mendoakan dan kita tetap juga daripada sudut yang telah kita jelaskan sebelum ni tentang asbab tentang sebab-sebab maka kita juga mendapat manfaat daripada orang yang mati ni, yani orang yang yang mati itu menjadi sebab kepada manfaat tersebut Sedangkan yang menciptakan manfaat dan mudarat adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sudah pasti. Uh, maka ulama mengambil dalil daripada peristiwa Nabi Musa alaihissalam. Of course Nabi Musa itu uh, daripada sudut alam dunia ni maka kita katakan bahawasanya Nabi Musa telah wafat. Uh, yang masih belum wafat daripada alam dunia ni Nabi Isa alaihissalam dan juga Nabi Khidir alaihissalam. Adapun nabi-nabi yang lain pada keyakinan kita di alam dunia ini mereka telah wafat. Ha, mereka telah wafat. Mereka berada di alam barzakh, di alam kubur. Akan tetapi Nabi SAW dalam satu hadis Nabi bersabda Al-anbiya'u ahya'un um fi kuburihim wa hum yusallun Para Nabi itu mereka hidup di dalam kubur mereka dan mereka melakukan solat Yang ini kata ulama mereka bertanak um, bernikmat-nikmat dengan uh, solat yang dilakukan oleh mereka. Maka orang di dalam kubur ada sebahagiannya seperti para ambia dan juga sebahagian awliya yang mungkin sewaktu hidup mereka, uh, mereka silakan. Uh, jazakallah azian. Uh, maka mereka uh, maka mereka bertana'um mengambil nikmat daripada uh, solat mereka. Uh, maka orang yang berada di dalam kubur itu yeah. Uh, seperti nabi Musa alaihissalam uh, para anbiya mereka hidup dalam kubur dan apabila Allah taala kehendak dan Allah taala berkehendak maka mereka sebagaimana yang berlaku pada peristiwa Isra dan Miraj uh, para nabi itu keluar daripada kubur mereka pergi ke uh, Baitul Maqdis uh, pergi ke Masjidil Aqsa melakukan solat bersama-sama dengan nabi sallallahu alaihi wa alihi Uh, kemudian uh, ada beberapa orang nabi yang Allah Taala perintahkan untuk mereka berada di uh, langit uh, untuk mereka itu uh, untuk mereka itu uh, menyambut nabi kita Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam uh, di setiap lapisan langit tersebut antaranya adanya nabi Isa, nabi Yahya, nabi Adam, nabi Musa. Uh, dan juga uh, Nabi Ibrahim. Uh, maka kita tahu bahawasanya Nabi Musa alaihissalam, uh, Nabi Musa alaihissalam berada uh, di langit yang ke enam. Okay, Nabi Musa berada di langit yang ke enam. Kemudian apabila Nabi menerima perintah solat uh, sebanyak lima puluh waktu. Maka Nabi sampai di langit ke-6, Nabi Musa AS uh, discuss dengan Nabi. Uh, supaya Nabi kita mohon, uh, yang dia munajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala mohon kembali ke tempat yang Allah Taala uh, perintahkan untuk Nabi berada di tempat tersebut. Uh, dan di situ tempat Nabi Muhammad uh, mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala bukan bermakna suatu mi'raj Allah Taala bertempat di atas tidak tetapi Nabi yang berada di atas. Sedangkan Allah Ta'ala itu ada tanpa tempat. Maka Nabi kita pun naik ke tempat tersebut. Lalu mohon kepada Allah dan Allah Ta'ala perkenankan. Sehinggalah dikurangkan kepada lima waktu. Sehingga dikurangkan kepada lima waktu. Dengan pahala lima puluh waktu. Kemudian Nabi kita disuruh lagi oleh Nabi Musa. Aa, wahai Muhammad sesungguhnya umatku solatnya dua waktu sahaja Aa, zaman Nabi Musa syariat dia dua waktu solat je dan uh, sesungguhnya dua waktu solat ini juga umatku berat Aa, berat eh? solat ni berat innaha <Syulainyata> lakabiratun illa ala khashi'in. Allah Ta'ala berfirman Maka solat tu sangat berat Aa, kecuali bagi orang-orang yang khusyuk maka Nabi Musa AS kata mohon lagi pada Allah Aa, tapi Nabi Muhammad Uh, kata aku dah malu ha, Nabi Muhammad kita kata aku dah malu maka jadilah ha, kekal pensyariatan solat itu sebagaimana yang Allah Ta'ala telah tetapkan pada azali Az bahawasanya memang lima waktu ditetapkan tetapi dengan pahala menyamai lima puluh waktu ha, maka kita solat lima waktu sehari itu adalah dengan pahala <coughs> lima puluh waktu solat maka di sini kita dah tahu dah dan kita faham Nabi Musa dah wafat belum dah Of course Nabi Musa wafat daripada sudut alam dunia Alam yang nyata ni, alam realiti dunia ni Nabi Musa dah wafat uh, Tetapi uh, Tidak diketahui lah Di mana maqam Nabi, Nabi kita, Nabi Musa AS uh, Di mana Nabi Muhammad suatu ketika pernah uh, Berkata kepada para sahabat uh, Suatu sampai di Syam Uh, Bahwasanya hendak ditunjukkan uh, bakam Nabi Musa, uh, tetapi tidak uh, tidak berkesempatan uh, untuk ditunjukkan. Maka Nabi Musa alaihissalam, Nabi Musa alaihissalam uh, memberi manfaat kepada umat Nabi Muhammad uh, dengan pengurangan solat kepada lima waktu. yakni ini memberi manfaat dengan makna sebagai asbab sebagai sebab. Kalau tidak sebab Nabi Musa Ha, kalau tidak sebab Nabi Musa Minta Nabi Muhammad kurang Minta Nabi Muhammad supaya Nabi Muhammad doa kepada Allah Supaya dikurangkan kepada lima Nescaya kita solat sekarang lima puluh waktu Tapi Allah Ta'ala Allah Ta'ala mengurangkan kepada lima waktu Sesuai dengan takdirnya ha, Maka Nabi Musa AS itu adalah sebagai sebab kepada manfaat tersebut itu juga ha, suatu peristiwa <coughs> mi'raj, Nabi Ibrahim AS mengajarkan kepada Nabi Muhammad SAW supaya uh, diajarkan kepada uh, umatnya akan uh, zikir la hawla wa la quwwata illa billah, zikir hawqala. Uh, perbanyakkan zikir hawqala. Maka kalau kita perbanyakkan zikir hawqala, itu adalah daripada saranan Nabi Ibrahim AS. Maka di sini faham kita. Orang yang mati, yang telah mati di kalangan orang yang salihin, awliya, para syuhada, para ambia Mereka bukan pencipta. Mereka bukan orang yang mencipta manfaat maupun mencipta mudarat. Tetapi tidak ada larangan untuk seseorang dia berdoa di sisi makam mereka lalu mohon kepada mereka supaya uh, supaya mereka ini mohon kepada Allah uh, sebagaimana yang telah kita bacakan sebelum ini daripada hadis uh, Bilal Al-Muzani a uh, sewaktu ayyamur Ramadan sewaktu uh, musim kemarau yang kering kontang ketiadaan air a uh, makanya Bilal Al-Muzani dia pergi ke kubur Nabi atau kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam ثم قال yang mana Bilal Al-Muzani ni datang ke kubur Nabi kemudian berkata ya Muhammad wahai Muhammad istasqi li ummatik minta tolong kepada Allah supaya Allah taala turunkan hujan bagi umatmu fa innahum qad halaku kerana sesungguhnya Uh, mereka itu berada dalam keadaan derita uh, Maka setelah itu dia mimpi uh, Jumpa Nabi Lalu Nabi kata ada urusan yang belum diselesaikan oleh Omar Sampaikan salam pada Omar uh, Pergilah Bilal Al-Muzani kepada Sayyidina Omar Sampaikan lalu Omar menangis uh, Dan Omar tahu apa yang uh, Nabi kata Maka Sayyidina Umar pun perintahkan supaya dia buat solat sunat istiqaq. Maka dia buat solat sunat istiqaq dan turun hujan. Ha, maka ini menunjukkan bahawasanya tidak ada salahnya untuk seseorang ia berdoa ha, di sisi makam, ha, minta supaya Allah Ta'ala memakbulkan ha, doanya dengan keberkatan ha, si mati. Keyword dia dekat sini, si mati tidak menciptakan manfaat dan mudarat akan tetapi aa, si mati itu boleh sahaja menjadi sebab aa, untuk doa kita dimakbulkan dengan kerana aa, mereka itu terdiri daripada kalangan-kalangan orang yang tinggi darjatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka telah kita katakan bahawasanya menziarahi kubur itu yang paling-paling afdal ialah kubur Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan banyaknya manfaat untuk kita menziarahi kubur Nabi. Aa, di antara manfaatnya ialah sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man zar qabri wajabat lahu syafaati. Saya ulang balik. Man zar qabri wajabat lahu syafaati. Ah barang siapa yang menziarahi kuburku maka nescaya pasti di hari akhirat kelak dia akan mendapat syafaatku. kerana itu sejak daripada zaman uh, para sahabat lagi uh, apabila mereka uh, ditimpa masalah uh, ataupun uh, mereka uh, ditimpa dengan uh, musibah contohnya maka mereka juga akan menziarahi kubur uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan kerana mereka menyembah nabi uh, selalu kalau kita dengar alasan daripada kelompok-kelompok yang minoriti ni kenapa tak boleh ziarah kubur nabi uh, kenapa tak boleh ziarah kubur wali alasannya syirik uh, alasannya syirik bagaimana seseorang boleh ah uh, mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala sedangkan jika diri dia beriman sudah tentu dia memahami perkara tersebut uh, tidak ada seorang yang contohnya dia makan nasi dia meyakini nasi itu adalah tuhan yang memberikan kekenyangan kepada dia. Tak ada. Kita beramal dengan sebab. Nasi itu sebab sahaja kepada kekenyangan. Tapi hakikat yang memberi kekenyangan adalah Allah. Sama juga kalau kita menziarahi kubur dan berdoa di sisi kubur. Orang yang di dalam kubur itu tidak memberi apa-apa manfaat. Yang ini tidak pada hakikatnya mereka tidak mencipta manfaat dan mudarat. Tetapi mereka menjadi sebab pada mendapat manfaat dan menjauhi mudarat. Ah, uh, kefahaman yang simple sahaja. Maka barang siapa yang mendatangi kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu berdoa di sisi di sisi kubur Nabi, uh, maka jangan dituduh sebagai orang-orang ini telah melakukan syirik kepada Allah hanya semata-mata menziarahi kubur Nabi dan berdoa di sisi makam Nabi. Uh, tapi kalau kita pergi sekarang uh, di makam Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh kerana negara tersebut dikuasai sebahagian besarnya oleh fahaman tersebut maka dia akan tuduh kita musyrik ha, musyrik dia panggil kita musyrik ha, haram haram dia kata ha, doa kiblat kiblat ha, sebab kan kubur nabi kita akan hadap ke sini sedangkan kiblat ke sana kan ha, jadi bila kita hadap kubur nabi dia kata doa kiblat kiblat dia kata ha, sedangkan <tid> tidak ada <tid> tidak ada Uh, kita kata uh, dalil pun disuruh doa menghadap ke arah kiblat kerana kiblat doa adalah langit. Kiblat doa adalah langit. Uh, adapun kiblat solat adalah Kaabah. <laughs> maka bila disuruh menghadap kiblat tu kita bukan nak solat, kita nak doa. Maka doa ni menghadap mana-mana pun tak salah. Doa menghadap mana-mana pun tak ada masalah kerana tangan kita bila diangkat ke langit. Maka kata Imam Nawawi, uh, langit itu as-sama adalah kiblat doa. Uh, adalah kiblat doa. Bukan kerana bila kita doa tak ada tangan ke, tangan ke langit kerana Allah berada di langit. Tidak. Kita tak ada tangan ke langit kerana langit adalah uh, tempatnya turun rahmat. Uh, maka langit itu kiblat doa. Uh, maka tak ada timbul isu pun. Uh, doa kena ngadak kiblat. Uh, kan, tetapi uh, lebih lebih baik uh, jika kalau kita bukan berada di kawasan uh, makam Nabi kita sallallahu alaihi wasallam maka kita mengadap ke arah kiblat tetapi jika doa dilakukan tanpa mengadap ke arah kiblat pun tidak menjadi apa-apa masalah. Uh, kalau dia hadap ke kiblat maknanya dia mengadap ke arah kiblatus solah, ke arah kiblat solat dan tangannya diangkat ke langit kerana langit itu adalah kiblat doa. Uh, maka muslimin dan muslimat dirahmati Allah menziarahi kubur Nabi hukumnya juga adalah sunat. Ha, bukan setakat harus dia. Ha, bahkan sunat. Dan barang siapa yang ha, dia bersungguh-sungguh untuk menziarahi kubur Nabi SAW. Ha, maka dia mendapat kelebihan untuk mendapatkan syafaat Nabi SAW. Sesuai dengan hadis Nabi tadi. Manzar qabri wajabat lahu syafaati. Barang siapa yang menziarai kuburku pasti dia akan mendapat uh, syafaatku. Uh, maka Nabi kenal insya-Allah di hari akhirat uh, sesiapa yang mendatangi kuburnya kubur baginda sallallahu uh, alaihi wasallam dan memberikan salam kepada Rasulullah sallallahu wa alaihi wasallam maka pasti insya-Allah dia akan beroleh syafaat Nabi. Maka uh, di antara eh uh, istidlal yang dibuat oleh para ulama uh, dalam hadis ini dalam hadis manzara qabri wa jabatlahu syafaati ialah insya-Allah uh, insya-Allah barang siapa yang menziarahi kubur nabi maka insya-Allah dia akan wafat dia akan mati dalam keadaan beriman insya-Allah kerana apa kerana uh, nabi tidak akan berdusta nabi sentiasa benar dalam percakapannya. Maka bila nabi kata manza raqabri wajabat lahu syafaati. Barang siapa yang menziarahi, memang niat dia nak ziarah kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana nabi adalah insan yang paling mulia dan kerana dia rindu kepada nabi dan kerana dicinta kepada nabi sallallahu alaihi wasallam Maka dia menziarahi Nabi dan apabila kita memberi salam kepada Rasulullah, Nabi menjawab salam kita. Ha, di dalam kuburnya, Nabi menjawab salam kita. Ha, maka bila, na, bila mana Nabi kata, Manzara qabri wajabat syafa'ati. Barang siapa yang menziarahi, memang niat dia ziarah kubur Nabi. Shallallahu wa alaihi wasallam. Maka wajib dia dapat syafa'atku. Yang ni pasti dia akan dapat syafa'atku. Dan kita tahu dalam pengajian akidah kita sebelum-sebelum ini berkaitan dengan hari akhirat. Orang mukmin sahaja yang mendapat syafaat. Ha, uh, hanya orang beriman. Orang yang tidak beriman tidak tidak akan mendapat apa-apa kelebihan di hari akhirat. Orang yang tidak beriman, mereka akan disiksa di hari akhirat. Adapun orang yang beriman, mereka meskipun mati dalam keadaan uh, berdosa besar dan sebagainya, maka mereka dapat syafaat Nabi SAW. <tuh> Maka bila Nabi kata, barang siapa yang menzahirir kubur, kuburnya, kau beri kuburku, maka dia pasti akan dapat syafaatku. Ia ni, oleh kerana Nabi janji siapa ziarah dapat syafaat. Maka syafaat pasti untuk orang beriman. Maka kata ulama, insya Allah barang siapa yang menziarahi kubur Nabi, maka dia akan mati dalam keadaan beriman. Kerana menziarahi kubur Nabi itu juga adalah suatu bentuk busyrah. Ha, ah kerana bukan semua orang diberi peluang untuk ziarah kubur Nabi. Ha, ada orang duit banyak pun dia tak teringin pun pergi buat ziarah kubur Nabi. Ada orang dia ada duit banyak pun dia tak teringin nak pergi ziarah kubur Nabi. Ah ha, maka ziarah kubur Nabi ni juga adalah ha, kita kata gerakan hati yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada duit dia pergi Madinatul Munawwarah. Ha, ada duit je dia pergi Madinatul Munawwarah. Kerana kecintaannya pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan uh, cintakan Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah satu bentuk kewajipan. Okey, cinta Nabi adalah kewajipan. Okey. Dan apabila seseorang dicinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka di antara perkara yang disukai untuk Uh, dia lakukan kerana cintanya ialah menziarahi kubur nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia menziarahi madinatul munawwarah termasuklah menziarahi uh, masjid Al nabawi uh, masjid nabi dan uh, ramai orang pencinta-pencinta nabi sallallahu alaihi wasallam mereka menyahut seruan nabi uh, untuk uh, sentiasa tanamkan hasrat di hati mereka supaya mati di Madinatul Munawwarah. ada kelebihan mati di Madinatul Munawwarah dan dikebumikan di Baqi'. kerana yang pertama of course lah bila kita wafat ataupun mati di Madinatul Munawwarah especially di Baqi' dikuburkan di Baqi' maka kita berada berdekatan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua di hari akhirat kelak orang yang berada dalam baki' adalah antara mereka yang pertama uh, dibangkitkan bersama dengan uh, Rasulillah uh, sallallahu alaihi wa alihi wa wasallam uh, maka ada kelebihan sebab tu nabi dalam satu hadis yang lain nabi kata barang siapa yang mampu untuk mati di baki' maka matilah di baki' yakni uh, dia dia usaha untuk sentiasa berada di uh, kawasan Madinatul Munawwarah dan jika kalau-kalau dia mati maka kuburnya dibaki. Ha, maka di situ digalakkan untuk kita uh, tanam hasrat dalam hati kita untuk mati di Bahkan ulama kata disunatkan uh, yakni uh, boleh seseorang uh, sesuai dengan hadis Nabi ini maka boleh seseorang dia uh, buat doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala seperti Allahumma ja'al turbatana turbatal bakit. Uh, ya Allah jadikanlah Uh, tanah kuburan kami itu adalah tanah kuburan Baki' i. Dan boleh juga dia uh, niat untuk istautana bil Madinah Dia mastautin di Madinah uh, Dia niat, uh, aku nak mastautin di Madinah Yakni, apa makna mastautin? Mastautin ni maknanya dia berharap di dalam hatinya Suatu hari nanti, pasti dia akan menetap di Madinah sampai mati Ha, itu dia boleh letak pada dia punya niat ha, Maka dia dikira mustautin di Madinah ha, Dia kira mustautin di Madinah ha, Dan dia di Malaysia ni dikira mukim lah ha, Dikira mukim lah bukan Mastautin ha, Itu di antara yang disebut oleh <coughs> para ulama Ramai para ulama mereka akan niat untuk Mastautin ha, Di Madinah tul Munawarah ha, Maka itu memberi manfaat ha, dalam hati kita supaya kita sentiasa hidup subur cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi telah bersabda dalam satu hadis la yu'minu ahadukum hatta an yakuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Tidak akan sempurna iman seseorang sehinggalah aku menjadi orang yang paling dicintainya. Mi waladihi min walidihi wa waladihi wa nasi ajma'in Yang ni dia lebih cinta daripada, dia, yang ni dia lebih cinta Nabi SAW berbanding dengan kedua ibu bapanya. Wa waladihi dan dia mencinta Nabi SAW lebih daripada anak-anaknya. Wa nasi ajma'in dan juga ha, para manusia sekaliannya. Yang ni dia tidak meletakkan ha, kecintaan kepada manusia itu Uh, duduk di paling atas melainkan kecintaan kepada uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam berbanding dengan uh, kecintaan kepada manusia-manusia uh, yang lain. Uh, kerana apa? Kerana uh, cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ini pasti bermanfaat kepada dia di hari mati kelak. Uh, pasti, memang pasti. Uh, Adapun selain daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka disebut di dalam ayat al-Quran yauma yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani adapun kepada yang selain daripada nabi ni maka di hari akhirat kelak ditanggung keadaannya dalam al-Quran juga setelah menyebut mereka akan berlari tak nak jumpa ha seseorang tu dengan akhi dengan adik beradik dia wa ummihi wa abihi dan ayahnya dan emaknya wa sahibatihi wa bani dan uh, isterinya dan anaknya tapi Nabi dia nak jumpa di hari, hari akhirat, uh, semua orang nak jumpa Nabi untuk mendapatkan untuk mendapatkan syafaat maka cinta Nabi itu bermanfaat kepada kita, uh, cinta Nabi itu bermanfaat kepada kita yang paling atas, uh, adapun pun cinta kepada uh, ibu dan ayah itu adalah sebagaimana yang warid dalam hadis Nabi SAW tiga kali cinta kepada na, kepada ibu dan ti, dan satu kepada ayah itu yakni wajib mencintai kedua ibu dan ayah wajib mencintai uh, adik-beradik wajib mencintai uh, isteri dan anak uh, dengan uh, tuntutan syara'i menunaikan uh, tanggungjawab yang berkaitan uh, kepada kedua ibu bapa kepada adik-beradik kepada ummat uh, kepada isteri dan anak cinta tersebut memberi manfaat. cinta tersebut memberi manfaat. Tetapi yang paling afdal, yang, ini yang paling teratas cinta itu ialah yang pertama, of course lah, cinta kepada Tuhan, yang ini cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian cintakan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan manifestasi daripada cinta kepada Allah dan Rasul ialah cinta kepada ibu dan ayah dengan menunaikan segala kewajipannya Uh, cinta kepada adik-beradik dengan menunaikan segala kewajipannya dan juga cinta kepada isteri dan anak dengan menunaikan kewajipannya supaya kelak di hari akhirat kita tidak lari daripada uh, daripada mereka. Maka muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala kesimpulannya ialah uh, kesimpulannya ialah tidak salah untuk seseorang uh, dia menziarahi kubur. Sama ada kubur itu kubur wali, kubur orang yang orang yang soleh, okay. kubur para syuhada, kubur para sahabat Nabi, dan juga kubur Nabi. Tetapi mestilah dengan adab-adab yang tertentu. Janganlah kita menjadi seperti golongan yang ekstrem sehingga mengharamkan ziarah kubur dan mengharamkan daripada kita berdoa di sisi makam kerana kita hakikatnya kita doa tu tempat itu di makam tapi doanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kalau bukan di makam sekalipun kita juga tetap berdoa di rumah, kita tetap berdoa di masjid dan sebagainya. Maka berdoa di sisi makam itu tidak menjadikan seseorang itu syirik. Uh, melainkan kalau dia buat ibadah yakni dia buat dia buat sembahan kepada kubur tersebut. Sebab tu dalam bab sebelum ni kita dah bicarakan tentang makna ibadah, makna syirik supaya kita faham makna uh, doa itu bukan ibadah. Uh, sorry uh, supaya kita faham uh, doa itu ibadah, uh, ibadah dengan makna dengan makna tatawuk dengan makna uh, taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi maksudnya doa dalam konteks uh, doa di sisi kubur itu, uh, ia bukanlah bentuk penyembahan. Bila kita sebut ibadah ni ada dua makna. Yang pertama makna tatawwu', makna ketaatan. Yang kedua dengan makna aqsara yatil khusyu' wal khudu', iaitu kita uh, menyerah sehabis-habis ketundukan uh, kepada uh, sesuatu. Sebagaimana kita menyerah sehabis-habis ketundukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita dah faham makna ibadah tu ialah aqsara yatil khusyu' wal khudu'. Maka bila kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bukanlah kita ni melakukan uh, bila kita berdoa di sisi makam, bukanlah bermakna kita ini uh, beribadah kepada selain Allah. Bukan mana kita menyembah orang yang berada di dalam kubur tersebut. Uh, akan tetapi ada kelompok yang ekstrim daripada satu side dan ada satu kelompok ekstrim di satu side juga. Uh, ada satu kelompok dia ekstrim daripada sudut tak bagi langsung Kata haram syirik doa di sisi kubur. Ada satu kelompok lagi ekstrim bila doa di sisi kubur dah dia ha, bagi pulut kuning le, ha, bagi ayam golek le, pasang colok le, macam-macam ha, lah. Ha. Ada sebahagian kelompok-kelompok yang gulu, mereka sampai buat ha, berjoget-joget di sisi kubur. Joget-joget kan -joget, ya. ha, Kemudian buat Ekstrim lah ha, Ekstrim lah kita katakan Antaranya macam kelompok uh, Brelwiyah Sebahagian lagi Sebahagian Brelwiyah uh, Di kawasan India Yang mana Kalau kita tengok ada satu cerita Salman Khan berlakon Lupa dah cerita tu Yang dia dengan budak kecil oh, Dekat pegunungan Belah-belah area sana tu Bajrangi Baijan ke, Apa nama cerita tu Haa dalam cerita tu adalah ditunjukkan uh, yang mana budaya golongan budaya golongan yang uh, mengikuti Brelwiyah ni mereka ekstrem lah uh, siap ada ikat-ikat uh, hajat dekat pagar kubur dan sebagainya ala kulli hal kita kita ahli sunnah berada di tengah-tengah Ya, kita tidak melarang daripada ziarah kubur uh, dan berdoa di sisi makam uh, sama ada makam Rasul ataupun makam Nabi. Uh, tetapi dengan keyakinan bahawasanya Allah adalah uh, an-nafi' dan juga Allah juga adalah Abdar. Ia yani Allah Ta'ala adalah khalikul manfa'ah wa khalikul mutarrah. Allah adalah pencipta manfa'at dan Allah Ta'ala adalah pencipta mutarrah. Dan uh, pengumuman InsyaAllah ta'ala uh, saya tolong umum je uh, bahawasanya Baitus Sa'adah iaitu uh, pusat pengajian uh, di Kota Damansara akan menganjurkan satu majlis maulid pada 15 Oktober ini okay, 15 hari bulan 10 uh, hari Ahad uh, di mana uh, anda semua dijemput hadir anda semua dijemput hadir Uh, tetapi uh, kali ni kehadiran tu oleh kerana dana uh, dana kita kurang mencukupi lah. Uh, maksudnya uh, kita support sebahagian uh, manakala sebahagiannya uh, para tetamu uh, dijemput untuk menyumbangkan dengan cara uh, membeli tiket uh, yang berharga RM30. Uh, nanti insyaAllah saya saya berikan dia punya apa nama detail supaya dapat boleh beli tiket untuk sama-sama kita memeriahkanlah ha, sambutan ha, Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam wa ha, di Shah Alam insya-Allah ha, kita jumpa kalau dak Shah Alam ni ha, asyik apa nama konsert ha, konsert gegar baganza lah punya tempat kan ataupun maharaja lawak lah dan sebagainya sekali-sekala kita datang Syah Alam tu uh, untuk kita menghadiri majlis Maulid Al Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah ada banyak program istimewa, ada adanya uh, nasyid, persembahan nasyid, uh, ada qasidah, ada ceramahnya dan ada beberapa jemputan uh, tetamu VIP tetamu-tetamu uh, yang istimewa, kot kotlah nak berkenalan, nak jumpa, nak salam dan sebagainya uh, daripada tokoh-tokoh di Malaysia ni Uh, Insyaallah uh, kita akan jumpa di sana dan nanti saya akan berikan link uh, Insyaallah untuk yang mereka yang nak join untuk beli tiket untuk bersama-sama dengan menghadiri majlis uh, melidu Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam uh, zahirkan uh, kecintaan kita kepada Nabi sallallahu Alaihi Wasallam supaya di hari akhirat kelak moga-moga uh, Nabi kurniakan syafaatnya kepada kita. Sampai sini sahaja dulu. Barakallahu fikum jazakumullahu taala kullu khair, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu wa ahkam. Ada apa-apa soalan ke sebelum kita tutup uh, majlis? Faham semua? Jazakumullahu taala kullu khair. Allah taala a'lamu wa ahkam. Uh, الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد طه الأمين آمين. وعلى آله وصحبه أجمعين آمين. آمين. الله مغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ورحمهم كما ربونا صغارا ولما لنا ولمشايخنا وجزهم عنا خيرا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء والاموات برحمتك أمين. يا ارحم الراحمين امين اجعل يعني تربتنا تربة البكي يا ارحم الراحمين امين وارزقنا شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم امين اللهم ارزقنا شفاعة النبي صلى الله عليه واله وسلم ربنا اتنا في الدنيا حسنه fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam alhamdulillah alhamdulillah okay, Al -Izham, uh, angkat tangan tu ada soalan ke tertekan kot kut. tertekan okey jumpa lagi insyaallah insyaallah insya terima kasih ustaz uh, Jumpa lagi minggu depan insyaAllah. Terima kasih semua. Jiman. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah. Jazakallah.